sebab you kan kata orang Melayu terlalu memberi muka kepada kehendak rasis. Tak, orang Melayu begitu jelas. Orang Melayu, saya orang Melayu, begitu jelas kita mahu coexist antara bangsa-bangsa yang lain. Melayu tidak rasis. Yeah? Saya jantakan, Melayu tidak rasis. The fact that we want people to coexist berlandaskan perlembagaan. Tetapi bangsa lain kena memahami. Kalau kita mahu duduk di negara kita, sesebuah negara, kita ada bendera, kita ada undang-undang, kita ada perlembagaan, kita ada bahasa. Dan ini kena difahami oleh seentaro masyarakat di Malaysia. Jadi kalau kita tidak membawa pendekatan begitu, maka timbullah puak-puak yang mengambil kesempatan membawa orang kata tu budaya racism. Yang maksudnya mine is yours is mine. But this is something that we need to realize dengan berani. Perlembagaan kita kena gunakan. Kalau perlu nak di contoh, kalau perlu nak di gubal semua perlembagaan, so be it. But we must determine Malaysian identity. Kalau tak sebut bangsa Malaysia, saya rasa tak payah kita cerita lagi. The accommodation has been given by bangsa Melayu tu sendiri, memberi ruang dan peluang untuk kita makmur bersama.